Ni macam mana kita nak menjadikan bahasa ni sebagai satu alat perpaduan kepada berbahasa yang sama, dan Indonesia pun buat benda ni. Tapi apa yang menyebabkan kita tidak dapat nak buat polisi macam ni? Orang Melayu buat apa-apa tak pernah sampai putus. Tak pernah sampai habis maksudnya. Tak selesai. Jadi kita gagal. Pemimpin mesti tegas. Pemimpin Melayu mana ada yang tegas. Orang Melayu ni masalahnya besar. Ya. Orang Melayu suka dongeng. Ya. Orang Melayu tidak pernah jujur dari sisi sejarah. Kerana itu orang Melayu tak boleh maju. Kalau kita selidik bahasa Melayu itu, saya dah kata tadi, 60%, sekitar 60% ada pengaruh atau perkataan asing. Ya, asing. Apa sahaja perkataan. Kau tak Sanskrit, jauh kuno. Kenapa jauh kuno? Kerana Terengganu itu adalah wilayah atau koloni budaya Jawa. Kelantan, koloni budaya Jawa juga. Dan Sriwijaya. Sriwijaya, Palembang pun ada dijajah Jawa juga. Jadi pengaruh Jawa kuno itu, saya bukan Jawa. Saya Melayu tulen. Tapi yang benar harus dikatakan benar. Ya, pengaruhnya sangat dominan. Pengaruh sangat dominan. Kalau orang mengkaji sastra Melayu tradisional, tanpa melihat atau menganalisis pengaruh Jawa itu, tak sah. Kaum Melayu palsu di negeri Kasino Malaides sebenarnya adalah kaum yang gagal total. Tapi hanya sedikit saja yang menyadari hal ini atau mau menerima realitas pahit ini. Kaum Melayu palsu Malaides gagal mengusir penjajah British dan mereka lebih bangga menjadi pengkhianat perjuangan Nusantara. Jiwa pengkhianat ini bahkan masih melekat pada diri mereka hingga sekarang. Kaum Melayu juga gagal dalam membebaskan diri dari penindasan raja-raja Melayu. Dan sampai sekarang mereka rela menjadi patik-patik atau hamba-hamba saja. Itulah contoh kegagalan kaum Melayu Malaysia. Kegagalan yang lain tentu saja, ketidakmampuan mereka membentuk satu bangsa dengan satu bahasa. Padahal, Melayu palsu Malaysia adalah kaum mayoritas. Tapi mereka tidak punya nyali dan jiwa kepemimpinan untuk menyatukan bangsa. Tak hanya itu, kaum Melayu palsu atau gadungan di Malaysia juga gagal membebaskan diri mereka dari ilusi dan dongeng. Mereka lebih suka dongeng ketimbang sejarah. Mereka lebih suka angan-angan ketimbang pemikiran rasional. Nah, berikut ini adalah pandangan Profesor Ahmad Adam mengenai kaum Melayu palsu yang malang itu. Ni macam mana kita nak menjadikan bahasa ni sebagai satu alat perpaduan kepada semua. Sebab kalau macam kita lihat macam sejarah contohlah kan, di ketika era nasionalis seperti Burhanuddin Hilmi semua, dia menyatakan konsep Melayu Gaya yang siapa-siapa yang duduk di tanah Melayu ni dipanggil Melayu, berbahasa yang sama. Dan Indonesia pun buat benda ni. Tapi apa yang menyebabkan kita tidak dapat nak buat polisi macam ni? Ini satu nilai Melayu lagi. Orang Melayu buat apa-apa tak pernah sampai putus. Tak pernah sampai habis maksudnya. Tak selesai. Benda tu sudah ada dalam perlembagaan. Mesti ada satu bahasa kebangsaan. Satu sistem persekolahan. Tapi tidak dilaksanakan. Dan Melayu ni bangsa yang hati-hati. Kalau laksanakan nanti bergaduh. Takut bergaduh. Jadi ahli politik Melayu selalu seorang tarik dalam prinsip. Dalam isu yang prinsip. Dan satu lagi kita harus ingat. Bila kita merdeka 57 itu dengan Melaya, sebenarnya itu benda ini diompokkan, diletakkan kepada Melaya oleh British. Siapa yang bawa masalah ni? British. Yang bawa orang Cina, orang India kerana perlu tenaga kerja, British. Jadi kita gagal. Saya dah buat sejak saya muda, saya bertegas mesti bahasa kebangsaan itu diutamakan. Dia mesti ada satu jenis sekolah kebangsaan. Swasta tak pakai. Kalau swasta nak ikut, dia kena ikut dasar kebangsaan. Tapi apakah ini berlaku? Perlembagaan SD, undang-undang tertinggi negara, tidak diikuti. Mana ada dipatuhi.
Tetapi dari segi praktiknya pula, anda pergi ke mana-mana, tengok nama jalan, nama kedai, nama syarikat, banyak yang dalam bahasa Inggeris. Apalagi syarikat itu milik orang asing. Orang asing. Dan untuk melakukan barang juga. Bila saya perhatikan tu, there is no choice, tidak ada pilihan. Orang Melayu mesti, kalau nak maju lah, menguasai dua bahasa. Mungkin sekarang sudah 3 ke bahasa Mandarin sebab dengan itu tak betul. betul juga. Nah, dia yang 2 bahasa ni, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Bahasa Mandarin tak boleh, bahasa Tamil tak boleh. Itu bahasa sukuan. Kalau bahasa Tamil boleh, bahasa Cina Mandarin boleh, kenapa tak bahasa dusun? Bahasa Iban. Tapi mesti tegas. Pemimpin mesti tegas. Pemimpin Melayu mana ada yang tegas. Karena banyaknya kegagalan, maka kaum Melayu berusaha menutupi kegagalan itu dengan bersikap sombong. Mereka mengira bahwa dengan bersikap sombong dan suka menghina kaum lain, termasuk menghina bangsa Indonesia, mereka kemudian tampak jadi hebat. Padahal hal itu justru semakin menunjukkan kekerdilan mereka. Nah, kaum Melayu Malaides juga suka menutupi kegagalan mereka dengan dongeng dan ilusi. Karena dulunya kaum yang selalu terjajah, maka mereka menghibur diri dengan dongeng. Tujuannya biar terlihat sebagai kaum pemberani dan kaum hebat. Marilah kita simak lagi pandangan Profesor Ahmad Adam. Orang Melayu ni masalahnya besar. Dan untuk mendidiknya, mengasuhnya kembali, kita harus kembali kepada satu doktrin yang berasaskan sistem nilai yang maju. Maksud saya maju itu sistem nilai yang positif, bukan yang merugikan. Kalau nak menekankan Islam, okey. Tapi tekankan intelektual Islam. Baca Quran dulu. Jangan dengar cakap ustaz. Cek, semak. Apa yang ustaz cakap itu betul ke seperti yang dalam Quran dan buku hadis. Orang Melayu suka slogan, itu sistem nilainya. Jadi kan saya ini sering mengkritik satu isu yang akan menyentuh Nurani Melayu, yaitu hang tuah. Saya dapati dengan bukti-bukti, bukan cakap je, orang Melayu suka dongeng. Orang Melayu tidak pernah jujur dari sisi sejarah. Kerana itu orang Melayu tak boleh maju. Sebab sejarah memerlukan pemikiran kritis. Kalau tidak ada bukti, tak boleh pakai. Sejarah tidak diterapkan secara jujur, maka dongeng-dongeng ini mengatasi sejarah. Sebab itu heboh pasal hang tuah. Saya mengkaji Batu Bersurat Terengganu. Orang semua kata itu bahasa Melayu, Batu Bersurat. Sebenarnya perkataan Melayu kuno sedikit aja. Perkataan Jawa kuno yang banyak. Kenapa Jawa kuno? Kerana Terengganu itu adalah wilayah atau koloni budaya Jawa. Kelantan koloni budaya Jawa juga. Dan Sriwijaya. Sriwijaya, Palembang pun ada dijajah Jawa juga. Jadi pengaruh Jawa kuno itu, saya bukan Jawa. Saya Melayu tulen. Tapi yang benar harus dikatakan benar. Pengaruhnya sangat dominan. Pengaruh sangat dominan. Kalau orang mengkaji sastra Melayu tradisional, tanpa melihat atau menganalisis pengaruh Jawa itu, tak sah. Kebanyakan perkataan dalam hikayat Melayu itu perkataan Jawa. Tapi sekarang ni kalau dalam dewasa ni lah kan, ramai yang mungkin yang macam-macam cakap ya. Mereka-mereka yang memperjuangkan kemurnian bahasa Melayu sebagai sebuah bahasa nasionalis, nasionalis, menolak peminjaman kata-kata lain ni sebab mereka tak tahu. Pendapat pun macam mana kalau itu salah mereka tu. Sebab kalau kita selidik bahasa Melayu itu, saya dah kata tadi, 60%, sekitar 60% ada pengaruh atau perkataan asing. Apa sahaja perkataan, kau tak Sanskrit, Jawa kuno. Bahkan
Bahasa Arab pun sedikit aja, bahasa Parsi lebih banyak. Begitulah pendapat Profesor Ahmad Adam mengenai kaum Melayu palsu di negeri kasino Malaides. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.